Jalan. Bawa cetak, bawa cetak. Bawa tu berat nak mampu. Nampak ke? To welcome you again to the Malaysian First of All Credited Sites. Is this your first time here? Yes. Terima kasih. Macam tu je lah. Aku macam impress gila. Angkali jangan promos ni. Ini.
First kilometer. Thank you.
Okey, bergerak pantas. Bergerak pantas. Thank you.
sampai. Sekarang 12.5 darjah Celsius. So kalau macam sejuk ni, kita naikkan temperature je lah. Oh, tengah sejuk ni nampak ni. So kita naikkan temperature lah. Masih panas sikit. Guys, baru putih kan habis video ni. Bye. Okay, kat sini. Lama tak kelam pula.